Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Nur Hafiz bin Muhammad Azhar dari UiTM Arau Perlis. Hari ini saya akan membuat satu video refleksi berkaitan program Wacana Semarak Patriotism yang telah berlangsung pada Jumaat lepas. Panel yang terlibat dalam program ini ialah Profesor Dato' Dr. Syam Rahayu Abdul Aziz yang merupakan pakar undang-undang perlembagaan. Dalam program ini, perlembagaan merupakan isi utama yang ditekankan. Perlembagaan merupakan undang-undang yang tertinggi dan mana-mana undang-undang yang bercanggah dengan perlembagaan adalah tidak sah. Ini bermakna undang-undang haruslah diselaraskan mengikut perlembagaan. Perlembagaan amat penting kerana perlembagaan menunjukkan cara-cara bagaimana negara itu ditadbir. Adanya perlembagaan di sesebuah negara menunjukkan bahawa negara itu adalah negara merdeka. Selain itu, perkara menarik yang ditekankan dalam video ini ialah pembukaan kota pelajar UiTM untuk bukan Bumi Putera. Ini adalah merupakan isu yang berkaitan dengan tindakan untuk memberikan keseimbangan kepada masyarakat. Perkara ini tidak seharusnya menjadi isu kerana kuota Bumi Putera di UiTM telah dijamin di dalam perkara 153 di dalam perlembagaan. Untuk isu ini, mungkin kerajaan boleh menimbangkan untuk menubuhkan institusi-institusi lain untuk bukan Bumi Putera tanpa menjejaskan kuota Bumi Putera di UiTM. Secara kesimpulannya, program ini berjaya untuk memberikan banyak informasi yang menarik dan berguna kepada pelajar. Saya berharap program ini akan dapat diteruskan lagi di masa hadapan. Sekian, terima kasih.